Buah langsat, buah delima, soalan hulangan nombor lima. Sila yang berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Di Terima kasih yang berhormat untuk soalan berkenaan dengan sama ada atau tidak Kementerian akan mengkaji semula kadar bayaran kepada penerbit drama, cerita dan dokumentari yang tidak sesuai lagi dan juga kadar-kadar yang ingin diperkenalkan. Tuan Deputu, Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia memang kita prihatin dan sentiasa mendengar berkenaan dengan aduan cadangan dan juga show-show yang dikemukakan oleh pelbagai pihak dalam industri supaya kita dapat membantu para pengkarya untuk bersaing dan kekal wujud dengan kompetitif dalam penghasilan karya seni. Kementerian menyedari Tuan Deputu bahawa kadar bayaran yang ditetapkan pada tahun 1986 tidak pernah dikaji semula sehingga sekarang. Ianya 33 tahun Tuan Yang Untuk makluman Tuan Yang dan Yang Berhormat, KKMM melalui Jabatan Penyiaran Malaysia ATM telah pun memohon kajian kadar bayaran yang disebutkan dan ianya kini dalam penelitian pihak Kementerian Kewangan Jadi yang berhormat tahun ini pada kita membuat kajian semula Dan saya dipahamkan akhir bulan Mei telah pun dikemukakan Diangkat cadangan-cadangan baru berkenaan dengan kadar-kadar baru yang kita cadangkan itu Tuan-Ibu Tuan, kadar yang dicadangkan adalah peningkatan sebanyak 20 sehingga 50% Mengikut kategori-kategori tertentu iaitu yang berhormat kategori telefilm, kategori drama bersiri, kategori dokumentari ataupun majalah, kategori animasi bersiri, kategori variety show, kategori kapsul ataupun trailer ataupun promo yang berhormat. Cadangan-cadangan ini adalah tertakluk pada akhirnya Tuan tuan kepada kelulusan daripada Kementerian Kewangan Malaysia. Dalam menentukan kadar berkenaan Tuan tuan RTM telah pun melaksanakan perbandingan dengan kadar-kadar pihak-pihak -kadar, uh, ketiga uh, khususnya uh, daripada kalangan pesaing uh, RTM uh, dan mendapat, dan dapat dan dapat memastikan bahawa kadar yang ditawarkan oleh RTM ini uh, dan yang dicadangkan adalah kompetitif. Uh, Bagaimanapun ingin ditegaskan tuan de tua bahawa kualiti karya kreatif yang dibeli RTM uh, tidak semata-matanya uh, berkaitan ataupun bergantung uh, kepada kadar bayaran yang ditawarkan yang ini merujuk kepada garis panduan perolehan perancangan setiap terbitan telah melalui proses kelulusan dan piawaian-piawaian yang ditetapkan dengan persetujuan pihak RTM dan juga syarikat-syarikat tertentu tuan tuan Produk yang dihasilkan juga dapat tempat di hati penonton. Sebagai contoh tahun ini tuan tuan data rating yang kita ada ada diperolehi melalui Nielsen Malaysia yang dikeluarkan menunjukkan bahawa slot telemovie dan drama seumpamanya tuan-tuan uh, uh, dan uh, yang berhormat setengahnya mencecah lebih daripada 2 juta tontonan bagi slot citra dan juga panggung seri ianya membuktikan tema berkenaan masih menjadi pilihan penonton uh, di negara ini so ianya ada uh, beberapa perkara-perkara uh, yang dilihat uh, sebagai penting apabila kita melihat kepada sama ada tidak sesuatu program itu dapat ditonton oleh masyarakat ramai Kementerian akan sentiasa memastikan kualiti dan mutu program yang disiarkan mengambil kira kebajikan uh, pemain industri kreatif tempatan juga uh, dan uh, pastikan bahawa ianya sentiasa dipelihara dan dilindungi, dilindungi di dalam perkara ini, uh, Tuan Ketua. Setakat itu saja jawapan saya. Terima kasih, Tuan Ketua. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih yang berhormat, Menteri. Hulu langat, soalan tambahan. Terima kasih yang dipertua uh, dan juga yang berhormat, Menteri apakah kerajaan uh, melalui RTM ada membuat kajian dan kemudian menyediakan insentif-insentif khas bagi menggalakkan lebih ramai uh, para penerbit untuk menghasilkan dokumentari atau program yang mempunyai pengisian ilmu pengetahuan yang baik uh, dengan izin ada substance berbanding program bercorak hiburan semata-mata atau berunsur cerita hantu dan cerita cinta tegi, tiga segi sahaja? Terima kasih. Sila yang bawa mak Menteri. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Tuan Yang Di-Pertua, saya ingin maklumkan kepada Dewan ini bahawa uh, sejak uh, awal tahun ini kita telah pun di RTM melihat kembali kepada uh, beberapa jenis ataupun genre uh, apa ini penerbitan yang kita ada satu di antaranya yang berhormat adalah dokumentari dan kita ini sekarang lihat kepada bagaimana dokumentari ini mungkin menjadi satu bahagian yang tersendiri kerana ia ini melibatkan perkara-perkara lain tema-tema yang berlainan dan sebagainya dan dokumentari ini boleh digunakan sebagai asas untuk kita ini membawa banyak maklumat kepada rakyat dan ini adalah penting dan sesuai dari segi kita ini nak menambah mutu pengetahuan rakyat berkenaan dengan isu-isu tertentu jadi dalam perkara itu memang kita sekarang telah pun menyusunkan bagaimana kita boleh menghasilkan dokumentari-dokumentari yang lebih relevan kepada apa yang kita lihat sebagai penting hari ini khususnya dalam bidang teknologi bagaimana teknologi ini boleh digunakan untuk rakyat dan sebagainya. Kemudian kita nak lihat bagaimana kita ini boleh menonjolkan lebih daripada karya-karya tempatan yang ada itu juga boleh digunakan melalui dokumentari dan sebagainya. Jadi saya setuju dengan pandangan yang berhormat bahawa kita kena beralih dan lihat lebih luas bagaimana kita boleh menggunakan slot-slot dokumentari dan juga slot-slot lain yang ada dan tidak ada dalam RTM supaya kita boleh membawa lebih maklumat kepada masyarakat dan saya boleh memberikan jaminan di sini bahawa mula daripada tahun depan kita akan mengumumkan beberapa penyaluran ataupun saluran baru di peringkat RTM dan di situ dapat kita lihat bagaimana kita akan mengembangkan Uh, skop uh, yang kita ingin bawa uh, khususnya berkenaan dengan dokumentari-dokumentari uh, di RTM. So itu perkara dalam perhatian saya. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih uh, Tuan Deputuwa. Ya, terima kasih. Terus. Parik Sulong, sila. Terima kasih yang berhormat uh, Speaker. Uh, selain daripada kadar bayaran uh, kepada penerbit filem yang berhormat Menteri nyatakan tadi, uh, soalan tambahan saya adalah Apakah tindakan yang bakal diambil oleh pihak kementerian dalam membendung kemasukan filem-filem uh, asing uh, yang memberi kesan serius uh, kepada penghasilan filem tempatan uh, dan uh, banyak aduan yang dibuat oleh pelakon veteran yang mengadu kekurangan tawaran pelakon. Jadinya apakah juga usaha pihak kementerian dalam memastikan pelakon veteran tidak diketepikan? Terima kasih. Sila yang bawa menteri. Terima kasih Tony Tuat. Terima kasih yang hormat dua perkara yang dibangkitkan. Satu berkenaan dengan filem tempatan. Saya ingin memberikan pengesyoran di sini bahawa kita memberi tumpuan kepada bagaimana kita boleh apa ini fokuskan kepada hasil-hasil karyaan tempatan. Karena ini sangat penting dan kita perlu memberikan ruang dan juga memberikan peluang kepada bakat-bakat yang kita ada di peringkat tempatan supaya mereka ini boleh menghasilkan karya-karya dan juga apa ini film-film yang bermutu tinggi supaya kita bukan saja dapat uh, menonjolkan uh, bakat mereka di peringkat uh, negara kita, tapi juga kita cari jalan bagaimana kita boleh membawanya ke peringkat global. So itu adalah satu fokus yang kita berikan. So it's definitely dalam perhatian uh, kita. Isu berkenaan dengan veteran uh, saya setuju ini sangat penting. Uh, kita ada persatuan-persatuan yang telah pun membawa masalah-masalah uh, yang uh, sedia ada wujud satu daripada dia uh, bagaimana kita boleh uh, meningkatkan peluang untuk mereka ini uh, terus mengambil bahagian dalam siri-siri baru dan sebagainya. Itu adalah perkara dalam perbincangan kita satu perkara yang diberikan perhatian oleh kementerian saya and of course kita sejauh mana yang kita boleh kita akan memberikan fokus kepada bagaimana kita boleh pastikan bahawa mereka juga diberikan ruang dan juga peluang-peluang untuk mengambil bahagian dalam apa yang kita akan lihat sebagai reform dalam ADM ini dalam tahun yang akan datang so itu adalah satu perkara dalam perhatian saya terima kasih yang berhormat terima kasih tuan-tuan